Assalamualaikum. Sekarang kita nak makan malam eh. Baik, baik. Cakap sikit. Tarik ni. Kita makan tarik. Kita makan tarik ni. Cukup tak? Sedap? Banyak. Ni tengok. Tak ada aku nampak diorang buat bell pepper. Ada suka? Cakap sikit. Okey. Hari ni kita belanja makan. Macam eh? Macam menu ada. Okey. Pandang sini. Okey. Siapa nak cakap? Tak nak cakap. Tak nak. Ya, nak cakap. Rais nak cakap apa? Tak ada. Nak cakap apa? Tak. Okay, buat belanja. Siapa nak cakap? Kau makan. Kau makan. Budak dia pun. Kelabar. Kelabar.